Alam. Oh, Alam. Alam nak susu lagi? Nak? Nak. Nak susu dua ke empat? Empat. Nak empat ke enam? Enam. Nak enam ke lapan? Lapan. Nak lapan ke sepuluh? Sepuluh. Nak sepuluh ke dua belas? Dua belas. Tahu tak apa? Tahu? Tahu apa? Lonceng. Nak ada lonceng? Nak truck. Nak truck? Nak keropok. Nak keropok lagi? Nak keropok ni. Keropok Alam? Nak keropok. What is your name? Nah. What is your name dulu? Nana. Alam? Nah. Cakap. What is your name? Ah? Alam. Alam buah? Nah. Buana binti? Oh, binti. Bin? Ben. Ben apa? Ben. Alam anak siapa? Abang Ating. Ha? Abang Ating. Abang ganteng? Abang Atang. Perasanya. Alam anak siapa? Amy. Anak Amy? Mana Amy? Mana? Itu perut. Abang. Adik. Mana Amy? Tunjuk. Mana Amy? Ni. Tu? Mana? Ni Amy. Mami. Ini apa adik-adik you kan? Mama. Ha? Ya, Cam. Yan. Alam nak siapa tadi? Nak. Nak siapa? Mak Iti? Nak. Lepas tu nak mak siapa? Ha, minum lah. Dah habis lah tu. Alam nak bibi. Baby Shas. Baby Shas? Nak baby Shas? Sayang baby Shas? Sayang macam mana? Adik? Sayang banyak ke sikit? Sikit. Ayo. Macam mana kiss? Mama. Okay, good night. Bye-bye. Say bye-bye dulu. Bye-bye. Good night. Good night. Bye-bye. Thank you. Thank you so much. Okay.